Mai kita. Keluarga apa? Tak juga. Apa? Apa? Al-Judu. Ha. Wahidun. Ha. Rizati. Hmm. Wang Ta'adidun. Hmm. Bin Nasabi. Wahidun. Bukan bin Nasabi. Ha, dia panggil bin Nisabi. Lepas tu wal idhafi ke wal idhafati. Ha, tu. Bin Nisabi wal idhafati. Tu hab tu. Nah, ha, dia Nisabi. Dia panggil jamak pada nisbah. Idhafati jamak pada idhafah. Ha, tu dia. Nah. Al-wujudu wahidun bizzati. Nak rakyat kata ado tu. So je. Ado tu so je. Bizzati ay bin nazari ila zatil wujud. Dengan ditilik kepada diri ado hak semuanya so je. Lepas tu wa muta'adidun. Ada wa ke muta'adidun saja. Ada wa. Kalau ada wa panggil wa ratah. Kalau tak ada wa panggil khabar ya keruwa. Nah. Wa muta'adidun. Wujud tu juga berbila. Banyak kita ni kan. Berapa orang? Kalau kata 100, bila dah tu? Dua orang apa bila dah? Ada dua orang. Anak apa orang? Dua. Dua apa orang rumah? Dua dua. Berbila dah lah. Dua apa orang? So orang. Ada baru so lah. Ha. Jadi kata wujud so itu yang wujud itu wahidun. Yang so je. Dengan tilik pada diri. Tilik pada diri ada so je. Wa muta'adidun so tu wujud juga berbilang. Banyak tu ada, tu ada, tu ada, tu ada. Hak tu apa tu? Bin nisabi. Dengan tilik pada nisbah. Yang wal idhafah tilik pada sanarat. Kita ada tak? Kita semua ni ada. Ada. Dengan nisbah ada kita sebab apa boleh ada? Sebab? Sebab Allah mengadakan. Ini nisbah tu bagi ada kita. Kalau Allah Ta'ala tak ngada ada tak kita? Kau ada sendiri apa? Ha, langit bumi. Tupu yang kita ada sama ada. Ha, langit bumi pun sepatu juga. Ada dengan jalan idhafah ya. Bersabit Allah we ada tak ada. Sabit dia kata Alhamdulillah. Dia baca batiha. Siapa Allah tu? Rab. Apa Rab? Tuan. Yang mencipta, yang menjadikan alamin semua alam. Apa semua alam? Kullu mawjudin siwa Allah. Dengan mereka kata ma siwa Allah. Barang yang selain pada Allah semua panggil alamin. Nah, semua alamin siapa Tuhan? Allah Rabb. Cuba kita hunduk klik pada sebelum pada Allah Ta'ala menjadikan alam. Kana Allah wa la syai'a ma'ah. Kana Allah wa lam yakun syai'un ghairuh. Ada dua ayat pula. Wa lam yakun syai'un qablah. Alam ayat ada. Allah ada. Dan tidak ada yang lain serta Allah sebelum pada Allah mengada. Hati bila terkelip pada hakiki ada berapa? So, dia panggil wahdatul wujud dalam istilah tasawuf ini. Dia panggil wahdatul wujud. Ada hakiki so ya. Ada hak lain tu, dia panggil ada nisbiyah. Mawjudat nisbiyah. Ada sebab Allah yang ada. Bukan ke dua itu ain bukan. Nah, bukan sama cak bukan. Allah yang mengadakan. Nah, pasti kita panggil boleh panggil boleh panggil sama cak lain selagi kita. Panggil sama cak dengan mana ini bukan usaha daripada manusia. Panggil sama cak sebab bukit. Nah. Ah, siapa dah sambung tadi? Ah, tu boleh panggil sama cak. Dengan mana bukit melalui usaha. Air laut. Sungai. Nah, sungai di pani. Letak tu bisu. Ah, tu bisu. Tak apa situ. Kita ah. Ah, tak berasa. Tukar tu bisu jabat nah. Nah, ya naik pula apa kalau kau ni pun nak pula lah. Empah mali mana. Ah, sungai ni siapa gali? Tak ada siapa gali dah. Hanya orang macam lagi. Apa orang macam? Ni bukan melalui usaha. Ah, tapi kalau kita pergi lalu ada kapung apa kapung sungai gali. Apa panggil kapung sungai gali? Ya ukur-ukur sini tak ada sungai, pada mau gali-gali-gali jadi parit, lepas tu dia keluar. Keluar, panggil sungai gali. Ha, sebab manusia usaha. Ha, tu tak panggil sama cak.
Bukit Tambur, Bukit Tambur. Ada yang hidup kan takut-takut Tambur itu kosa-kosa apa nak. Bukit Tambur. Sebab orang hidup takut Tambur namanya. Ah, hal tu tak kita macam tu. Sebab orang Tambur. Tu ya maksud kita jelas, tapi semua sama ada panggil tamacak ke bukan sabit usaha, hakikat siapa yang menjadi. Wallah tu kata Rabbil Alamin. Sama ada ala dunia, ala akhirat dia. Ha, bila kita klik pada hakikat, wujud sungguh wahidun jabil zati. Siapa wujud, siapa wahid? Wujud Allah. Kan wujud Allah lah wujud zatiyun haqiqiyun. Ada pun wujud lain pada Allah, majaziyun, idhafiyun. Ha, panggil belakang. Ha, tu murak lah kita. Dah? Ha, itulah apa dah tu. Dia kata hakikat tu. Ha, tu kata, so hakikat, so ya. Ha, dia bila klik banyak, wahdatul wujud. Bagi orang arif, bagi orang makam fana, dia tak pandai kita ni ada. Dia pandai tak ada. Yang ni ada kita tak iktibar. Bila tak iktibar, ada sebab tak ada. An-nadiru wujuduhu kal ada. Barang-jari ni ada sebab tak ada. Supaya kita mengaji lama sekali. Lu tiga minggu nampak sekali. Lepas tu, ampun nampak sekali. Lepas tu, raih 10 minggu. Lepas tu, kalau kita nak kira, mengaji tak lagu tu. Bahkan dah lah. Kadang saya panggil. Tak iktibar sekali dua je tu. Tak. Kalau tiada minggu pun tak panggil ngaji lagi. Dengar. Haa. Itu je. Haa. Orang mengaji tu orang mula tamah dia tunggu kodok pondok. Ada klik-klik pula tak ngaji pun. Haa. Macam-macam lah banyak tu bahasa kita panggil dia. Nabi Utinya begitu. Jadi bila boleh tu kita boleh kata mula tak ada mengaji. Eh, kerana ni mula tak ada ngaji, tak kena modok ke ponok setahun dua, aduk lah awak tiga tahun, tapi kau duk rupa berah. Haa, ya tawar tak. Kau duk rupa berah, tak ada boleh apa tiga tahun. Yang ni, mengaji lagu tu kita tak iktibar. Bila tak iktibar, menepati tak mengaji. Maka kita kata, mula tak mengaji, tak ada bohong tak. Haa, ni betul-betul lah. Kita ni bila sungguhnya, ada kita dulu nak boleh ke ada, dulu tak ada. Lepas tu akan tak ada pula. Ada lagu ni tak usah kira. Bila tak kira, tak ada lah kita. Lepas bila tak ada, ada semua nama. Allah je lah. Tu lepas kata kita ni hakikat tak ada. Mari dia tak ertimu, sesak je. Balik dia kata, mung tak erti. Mung berat. Ha, mana kata mung sesak, mung tu lah berat. Dia tak sesak pun mung berat. Itulah. Itulah bila Allah kulah. Hari itu maksud-maksud dalam medan ilmu ni. Cakap lagu ni. Murak gini. Nah.